TV KPM. Ya, yang dekat mari rapat, yang jauh mari rapat lagi. Okey, Didik TV KPM. Pertandingan membina duit shilling paling tinggi. Diperkenalkan peserta pertama kita, saudari Afiqah dari negeri Selangor. Dan juara 5 tahun berturut-turut, saudari Syafiqah dari negeri Johor. Peserta sudah bersedia? Sedia. Ya, ayuh kita mulakan. Cepat, cepat. Ya, nampaknya ketika ini bagaimana? Alamak. Ya, kita dah ada pemenang dan juaranya adalah Syafiqah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda sedang menonton rancangan Didik TV KPM bagi slot tahap 1 bersama saya Kak Syafiqah dan rakan-rakan semua. Hari ini kita bersama guru cemerlang matematik iaitu Cikgu Azizul untuk mengajar kita berkenaan mata pelajaran numerasi tahun 2. Hai, assalamualaikum Cikgu, sihat? Waalaikumsalam, sihat pastinya Syafiqah. Alhamdulillah, seronok saya nak belajar dengan Cikgu Azizul hari ini. Tapi sebelum kita mulakan pembelajaran kita, jom kita berkenalan juga dengan jurubahasa isyarat kita iaitu Cikgu Nur Ilda Kamaruzaman dari SK Pendidikan Khas Selangor. Hai Cikgu, sihat ke? Alhamdulillah, terbaik. Terima kasih kerana berada bersama kami pada hari ini. Baiklah, murid-murid. Ha, sebentar tadi nampak tak Kak Syafiqah menang apa? Kita ada kira-kirakan sikit, Cikgu. Bukan kira-kira. Bukan kira-kira. Kita bina istana mahliga yang tinggi. Ya, betul. Tapi, Cikgu, sebenarnya bukan kita nak binakan hari ini. Apa sebenarnya ya, kita nak buat? Hari ini kita nak kenali mata wang Malaysia. Ya, Syafiqah. Mata wang Malaysia. Ya, betul. Okey. Tapi sebelum kita terus, jom kita berkenalan juga dengan murid-murid kita dalam talian. Hai, assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Wah, sungguh ceria sekali. Hai. Okey, Cikgu Azizul, boleh tak perkenalkan mereka satu demi satu? Baik, boleh Fika, tak ada masalah. Baik, seterusnya kita perkenalkan peserta kita, Arabi. Hai Arabi. Subjek yang paling saya suka adalah matematik. Wah, wow, yeah. Saya pun. Kita ada juga Dahlia. Hai Dahlia. Hai kawan-kawan. Saya suka matematik. Terima kasih. Ya, Syafiqah pun suka kan? Suka sangat. Pastinya. Samalah kita. Kita lihat juga. Diperkenalkan, hai Hazim. Hazim, hai. Selamat datang. Hai semua, matematik is best. Terima kasih. Oh, best katanya. Best. Dan juga kita ada siapa seorang lagi? Ya, yeah, pastinya Ulia. Ulia. Hai Ulia. Hai semua. Hai. Matematik is awesome. Terima kasih. Sama-sama. Awesome, Cikgu. Ya, yeah, awesome. Dan seperti mana pembelajaran kita hari ini? Yeah. Kita nak kenali mata wang Malaysia. Okay, ya, mata wang Malaysia kita ada wang kertas yang pelbagai daripada nilai RM1, RM5 sehinggalah ke RM100. Wah. Dan juga kita ada duit shilling. 10 sen, 20 sen, 50 sen dan nilai yang paling kecil 5 sen. Untuk lebih menarik Fika, ya, kita nak kenali mata wang Malaysia. Jom sama-sama kita saksikan video ini. Okey, jom. Malaysia, bumi bertuah. Kaya dengan keunikan budaya dan keindahan alam semula jadi.
inilah warisan yang mencorakkan identiti kita. Identiti yang kekal dan terus berkembang mendukung perjalanan kita untuk terus menempuh kejayaan sehingga hari ini. Hari ini, kita meraihkan kekayaan dan kepelbagaian warisan negara dengan pelancaran mata wang Malaysia Siri Baharu. Siri yang bertemakan keunikan Malaysia. Menggabungkan ciri keselamatan yang terkini. Setiap wang kertas dan duit shilling mempamerkan kekayaan negara kita. Daripada khazanah seni dan kraftangan, kepermainan tradisi, kehidupan liar yang mengagumkan. Bunga-bungaan yang mempesonakan. Kehidupan laut penuh keajaiban. Kekayaan dan kepelbagaian hasil bumi. Sehinggalah keindahan alam semula jadi yang menakjubkan. Duit shilling pula mengabadikan seni kraftangan tradisional dan keindahan flora negara berlandaskan prinsip-prinsip yang menyatukan kita. Inilah simbol kebanggaan kita. Khazanah warisan inilah yang menjadikan siapa kita, yang mendefinisikan kita. Inilah keunikan Malaysia. Wah, Cikgu Azizul, nampaknya ada juga nilai-nilai seni pada mata wang kertas kita kan? Ada ya, flora, ada fauna. Pastinya melambangkan keunikan negara Malaysia. Macam iklan. Okey, Cikgu. Fika, kita terus kepada kuis pantas berdasarkan video dan juga penerangan kita sebentar tadi. Jadi anak-anak murid semua sudah bersedia. Kalau bersedia buat apa? Thumbs up. Double, ya? Okey, kita perhatikan soalannya. Apakah warna wang kertas RM10? Ya, nampak di situ. Siapa nak jawab? Dahlia, silakan Dahlia. Okey. Jawapan saya ialah berwarna merah. Ya, adakah warna merah warna yang betul? Kita perhatikan. Betul. Tanda bagus untuk Dahlia. Okey. Tahniah Dahlia. Ha, cikgu, kuis pantas seterusnya. Seterusnya, nyatakan salah satu gambar yang terdapat di belakang mata wang Malaysia. Ya, siapa nak jawab? Ya, Ulia. Silakan Ulia. Jawapan saya ialah bunga raya. Terima kasih. Bunga raya. Adakah bunga raya di depan atau di belakang? Di depan. Siapa belakang, nak bantu? Cikgu? Jawapan itu kurang tepat. Ya, silakan Hazim. Jawapan saya ialah gambar penyu. Terima kasih. Betul. Penyu satu tanda bagus untuk Hazim. Tahniah. Ya, untuk penonton dan murid di rumah, kita ada pelbagai. Ini yang dikatakan keunikan Malaysia. Kita ada wau bulan di wang RM1. Kita ada burung enggang, kita ada bunga refleksia, kita ada penyu, kita ada kelapa sawit dan juga kita ada Gunung Kinabalu. Ya, dan soalan yang terakhir untuk bahagian ini. Bersedia anak-anak semua, bersedia murid-murid semua, bersedia penonton. Soalannya, nyatakan salah satu nilai duit shilling yang terdapat dalam mata wang Malaysia. Okey, siapa nak jawab? Angkat tangan cepat. Arabi, silakan Arabi. Jawapan saya ialah
5 sen. Terima kasih. Tanda bagus untuk Arabi. Okey. Satu tanda thumbs up untuk Arabi. Yeah. Baiklah, cikgu. Ha, rasanya kuis ni dah menghangatkan kita punya tenaga. Jadi kita akan berehat, cikgu. Betul. Dan kembali selepas ini di slot tahap 1. KPM. Wang besar. Cikgu, wang besar pun wang besarlah. Tapi sebenarnya macam mana kita nak kenal ciri-ciri setiap mata wang yang terdapat di tangan kita ni? Ya, betul Syafiqah. Jadi penonton, murid-murid yang berada di rumah dan atas talian, ayuh berikan tumpuan penuh terhadap apa yang cikgu akan terangkan. Boleh cikgu, boleh sangat. Okey, baiklah kita mulakan. Ayuh kita kenali ciri-ciri mata wang Malaysia. Bermula dengan wang kertas RM20. Fika boleh ambil dan lihat anak-anak murid yang sama-sama berada sekali dalam talian secara online kita. Aha, boleh tunjukkan juga. Yeah. Baik, mari kita lihat paparan slide. Okey. Ini wang RM20. Jadi, apa ciri pertama yang boleh kita lihat ialah... Okey, baik kita lihat warnanya adalah jingga. Jingga. Yang kedua, kita boleh lihat juga dari segi ada gambar bunga raya. Seterusnya, kita perhatikan... Ada gambar yang di-Pertuan Agong Malaysia yang pertama iaitu Tuanku Abdul Rahman Ibni Almarhum Tuanku Muhammad dari Negeri Sembilan. Oh, murid-murid kena kenal ni siapa. Jangan kata siapa-siapa. Ini adalah YDP ataupun Yang di-Pertuan Agong kita yang pertama. Seterusnya, ciri yang berikutnya kita ada nilai wang. Setiap nilai wang ada nilainya di situ dan tulisan Bank Negara Malaysia. Seterusnya, ciri istimewanya di belakang wang kertas RM20 adanya gambar apa, Fika? Gambar penyu. Ya, gambar penyu. Saya pasti anak-anak murid kita yang berada di atas talian telah melihat dan mempelajari apa yang ada. Ayuh kita pergi kepada wang RM50. Okey, cikgu. RM50. Okey, kita perhatikan dan kita saksikan. Jom. Siapa nak cuba apa ciri yang terdapat pada mata wang RM50? Siapa nak cuba angkat tangan? Ya, nampak di situ Arabi. Cuba Arabi. Jawapan saya ialah ada tulisan Bank Negara Malaysia. Terima kasih. Ya, satu tanda bagus untuk Arabi. Okey. Seterusnya dipersilakan Ulia. Siapa nak dapat tanda thumbs up lagi ni? Jawapan saya ialah bunga raya. Terima kasih. Ya, ada bunga raya tak? Ada. Satu tanda bagus untuk Ulia. Okay. Apa lagi? Cepat. Ya, Hazim. Silakan Hazim. Jawapan saya adalah bunga kelapa sawit. Terima kasih. Ada pokok kelapa sawit. Di belakangnya. Tanda bagus untuk Hazim. Dan dipersilakan Dahlia. Dahlia tengah tengok dekat-dekat tu. Nampak tak? Dahlia. Apa lagi ada tu? Perdana Menteri Malaysia. Jawapan saya ialah ada Perdana Menteri Malaysia. Yang pertama, cikgu, betul ke? Cikgu, Perdana Menteri yang pertama, betul ke? Ya, Syafiqah. Jom kita lihat
ada tak Perdana Menteri yang pertama pada nilai wang RM50? Ya, kita boleh nampak di situ di paparan slide kita. Itulah uniknya, Perdana Menteri yang pertama ada di belakang wang kertas RM50. Wow. Jadi jawapan Dahlia betul. Tanda bagus untuk Dahlia. Okey, terbaik. Namun begitu, suka untuk saya ingatkan, suka untuk cikgu ingatkan. Okey, gambar Perdana Menteri yang pertama hanya terdapat pada mata wang RM50 sahaja. Wah, tetapi begitu unik, cikgu. Tetapi apa yang ada pada setiap mata wang yang berada di hadapan, siapa tahu apa dia tu? Gambar siapa tu? Ha, siapa nak cuba? Rakan-rakan. Ya, Arabi, silakan Arabi. Jawapan saya ialah yang di Pertuan Agong pertama. Terima kasih. Ya, tanda bagus untuk Arabi. Tahniah. Rakyat Malaysia, murid-murid, ibu bapa yang di depan ini ialah pastinya gambar yang di Pertuan Agong yang pertama, Tuanku Abdul Rahman dari Negeri Sembilan. Okey. Jom kita perhatikan apakah warna? Apakah warnanya? Warna apa ni? Siapa boleh jawab? Apa ya? Okey, Hazim, cuba Hazim. Jawapan saya ialah hijau kebiruan. Terima kasih. Ya, okay. Tanda bagus kebiruan untuk Hazim. Murid-murid semua, duit RM50. Maafkan saya, wang kertas RM50 berwarna hijau kebiruan. Okey, cikgu. Ya. Jom kita lihat apa yang ada seterusnya. Ya, nilai wang. Nilainya. Kita lihat tulisan Bank Negara Malaysia dan ciri istimewa. Di belakangnya ada kelapa sawit. Okay. Kita teruskan dengan duit ataupun wang RM100. Okey. Apakah yang terdapat pada wang RM100 ni? Ya, anak murid kita dah tak sabar. Murid-murid kita. Arabi, silakan Arabi. Apa yang awak nampak di wang kertas RM100? Saya ialah ada gunung Kinabalu di Sabah. Terima kasih. Di Sabah. Gunung Kinabalu begitu di Sabah. Spesifik. Disebabkan bagus ada perkataan Sabah itu, Gunung Kinabalu dan Sabah. Dua tanda bagus untuk Arabi. Tahniah. Tanda bagus dua yang pertama, cikgu. Kita gandakan. Bagus. Ya. Apa lagi? Apa lagi yang satu boleh lagi kita nampak, yang boleh kita lihat pada wang kertas RM100? Ya, Dahlia. Apa yang Dahlia nampak? Silakan, Dahlia. Jawapan saya ialah berwarna ungu. Berwarna ungu. Satu tanda bagus untuk Dahlia. Okey, tapi kan, cikgu, betul lah tu kan? Warna ya, ungu betul. Kan? Ini warna ungu. Jadi, ayuh kita perhatikan ciri-ciri yang terdapat pada mata wang RM100 berwarna ungu. Tadi Ulia ada angkat tangan nak jawab. Apa lagi ciri yang dia nampak tu? Okey, Ulia. Kita berikan Ulia. Silakan Ulia. Kan saya ialah nilai wang RM100. Terima kasih. Ya, ada nilai wang RM100. Tanda bagus juga untuk Ulia. Jom kita perhatikan paparan ini. Kita ada warnanya warna ungu. Ada bunga raya. Yang di Pertuan Agong yang pertama ada di situ. Seterusnya kita ada nilai wang dan juga tulisan Bank Negara Malaysia dan ciri istimewa di belakangnya ada apa? Gunung Kinabalu di Sabah. Ya, Gunung Kinabalu. Tahniah murid-murid semua kerana menjawab dengan baik sekali. Jadi, sediakan selepas ini kita ada lagi soalan untuk anda. Jadi, jangan ke mana-mana, kita akan berehat sebentar dan kembali di tahap satu.
Didik TV KPM. Hai murid-murid semua, jadi kita pun telah mengenali ciri-ciri mata wang yang terdapat pada kertas mata wang. Tetapi kalau lihat, macam sama tapi tak serupa. Untuk tujuan itu, jom kita tanya Cikgu Azizul, bagaimana dengan mata wang yang ada di tangan Kak Syafiqah ni? Sama ke tak sama, Cikgu? Ya, sesuai dengan segmen kita yang berikutnya, kita nak tahu persamaan dan perbezaan wang RM20, RM50 dan RM100. Okey, Cikgu. Jom kita lihat persamaan yang ada. Jadi, murid-murid yang berada di rumah boleh melihat apa yang sama. Syafiqah pun boleh tengok. Ya, Cikgu. Ni ada apa, ni ada apa. Kena belik betul-betul ni murid-murid semua. Tengok lihat apa yang sama. Okey. Dan dah jumpa, Cikgu? Ya, pastinya. Kita perhatikan paparan slide kita, persamaan yang pertama. Apa dia? Bunga raya. Setiap wang, nilai wang tersebut ada bunga raya, ada tulisan Bank Negara Malaysia dan Yang di-Pertuan Agong Malaysia yang pertama, Tuanku Abdul Rahman dari Negeri Sembilan, ada di setiap mata wang Malaysia. Seterusnya, Cikgu nak ajarkan juga penonton dan murid-murid di rumah perbezaan. Apa yang berbeza? Syafiqah tadi macam boleh berjaya jawab dengan pantas. Boleh tak? Boleh. Saya cuba, Cikgu. Berapa saat saya diberi? Berapa yang boleh? Saya ambil masa. 5 saat, Cikgu. Okey. Okey, murid-murid semua, jom kita sama-sama jawab ya. Yang pertama, warna. Betul tak? Dan kalau Kak Syafiqah tengok di sini, saiz pun macam lain sikitlah, Cikgu. Dan yang terakhir ni kena tengok betul-betul, murid-murid semua, betul. Kita tengok di belakangnya ada gambar yang berbeza, tak sama. Cikgu, betul ke tak jawapannya Kak Syafiqah? Ya, betul. Saiz yang berbeza, warna yang berbeza dan gambar belakang wang yang berbeza. Ayuh kita pergi kepada kuis pantas. Jadi anak-anak murid sudah bersedia? Thumbs up mana? Thumbs up mana? Dua thumbs up ya. Mereka sedang bersedia dengan papan mini ataupun papan mini, papan putih mini. Tersasul saya. Tak apa, yang ini. Anak-anak murid yang di rumah, yang berada di atas talian, jom kita bertanding dengan Kak Syafiqah kita. Tengok. Siapa menang dan siapa lebih laju. Okey, Cikgu, boleh. Apa boleh kita nak buat ni? Jadi, kita lihat soalan yang pertama. Wang apa berwarna ungu? Okey. A, B, C atau D? RM10, B RM20, C RM50, D RM100. Okey, kalau dah bersedia boleh tunjukkan jawapan anda. Angkat dulu. Kalau dah siap, tengok anak-anak murid kita angkat warna apa? Warna hijau, tanda dah siap. Dah siap ya semua. Okey, semua paparkan jawapan. Semua menyatakan D, RM100. Adakah jawapan itu betul? Ayuh kita lihat paparan. Jawapannya ialah D, RM100. Jadi tanda bagus untuk semua. Hebat murid-murid kita dalam talian hari ini ya. Ya. Okey, Cikgu. Seterusnya, ada lagi ke kuis pantas kita ni? Ya, kita ada kuis yang berikutnya. Berdasarkan apa yang telah kita pelajari pada hari ini. Okey, semua sudah bersedia? Bersedia, Cikgu. Gambar apa ada di belakang wang RM50? Dengan pantas, Cikgu nak tengok siapa siap dulu. Kita nak bagi gandaan dua. Tanda bagus. Ya, nampak Dahlia dah angkat yang pertama. Okey. Alamak, nampaknya Kakak Syafiqah kita pun lambat. Alamak. Okey, baik Dahlia. Sebutkan jawapan kamu. Silakan Dahlia. Sebutkan jawapan. Jawapannya apa? Belum kena baru. Dahlia, apa jawapannya tu?
Dahlia tulis apa tu? D lah, betul lah. Alamak, dia nak tukar jawapan pula, cikgu. Okey, okay. Gambar apa yang ada di belakang RM50? Okey, Arabi. Ha. Silakan, Arabi. Jawapan saya ialah B, pokok kelapa sawit. Wah. Betul. Samalah. Tapi B awak macam terbalik, Arabi. Betul kan? Terbalik B awak. Betulkan tu. Okey, jadi semua berjaya dapat dengan betul. Mm-mm. Kecuali Dahlia. Jadi satu tanda bagus untuk Ulia. Dua Arabi. Tanda bagus untuk Arabi. Wah, dua. Aha. Dan satu tanda bagus untuk Hazim. Okey, tak apa Dahlia, kita boleh cuba lagi ya lepas ni. Okey, Dahlia, jangan berkecil hati, jangan bersedih. Kita ada lagi soalan. Ya. Belakang saya ada penyu. Hmm. Penyu? Nilai saya ialah? Mhm. Aha. Wah, penyu. Belakang saya ada penyu. Hmm. Nilai saya ialah A RM10, B RM20, C RM50 atau D RM100. Ya, okay. Hazim. Paparkan dan sebut jawapan Hazim. Ya, silakan. Jawapan saya adalah B. Terima kasih. Ya, jawapannya B. Semua jawab B. Kita dapat lihat B. Ayuh kita semak jawapannya B, RM20. Tanda bagus untuk semua. Syabas. Hebat anak-anak murid kita. Ya, cikgu. Aha. Saya pasti cikgu ada lagi satu. Kalau boleh kita nak tanya Ulia ke ataupun Hazim ke. Boleh tak cikgu? Boleh. Soalan yang berikutnya dengan pantas. Gambar apa ada di belakang wang RM100? Ha, okey. Cepat murid-murid, kalau dah siap terus angkat warna hijau tu ya, tanda sedia. Apa yang terdapat di belakang wang RM100, cikgu? Okey, Ulia, sila paparkan dan sebutkan jawapan kamu. Jawapan saya ialah di Gunung Kinabalu. Terima kasih. Gunung Kinabalu. Yang lain cikgu nak tengok juga jawapan yang lain. Okey, semua Ulia tadi jawab D kan cikgu? Jawab D, Gunung Kinabalu. Samalah tu. Syafiqah saya juga jawab D. Jadi tanda bagus untuk semua, jawapannya Gunung Kinabalu. Wah, okey cikgu, tahniah semua kerana menjawab dengan baik. Okey. Baiklah cikgu, kerana hari ini murid-murid kita pun cikgu telah sebutkan buat dengan baik secara keseluruhannya. Bagaimana prestasi mereka dalam kelas hari ini cikgu? Dapat dilihat prestasinya berdasarkan papan ganjaran juga. Banyak tanda bagus. Murid-murid dapat menyebut nilai-nilai mata wang Malaysia dengan baik, mengenali ciri-ciri dengan baik, berjawab kuis dengan baik. Anak-anak murid kita, murid-murid yang berada di atas talian dan pastinya di rumah, telah berjaya menguasai kenali mata wang Malaysia. Okey, terbaiklah semua. Sedikit tepukan untuk diri anda kerana berjaya menjawab dengan bagus. Cikgu, bagi mereka yang lagi mahu mengasah pengetahuan mengenai mata wang Malaysia, di manakah mereka boleh membuat latihan, cikgu? Ya, bagi penonton-penonton, anak-anak murid, murid-murid di rumah boleh melihat di pelantar ada 5 KPM seperti di paparan. Betul. Ya, rujuk di sana, jangan lupa buat rujukan dan latihan. Okey, cikgu, terima kasih kerana mengajar kita mata wang Malaysia hari ini di bawah mata pelajaran numerasi, dan tidak lupa kepada jurubahasa isyarat, terima kasih kerana berkongsi bersama kami. Sehingga kita berjumpa lagi ya semua. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye. Bye. Bye.